Darah yang keluar lepas picit jerawat membatalkan wuduk, dok. Boleh basuh tempat yang kena darah sahaja, lepas tu terus solat. Baik. Dia kata dia ada wuduk, lepas tu dia pecek jerawat, keluar darah. Batal tak wuduk? Yang batal wuduk, 4 perkara saja. Yang pertama, keluar suatu daripada kemaluan depan atau belakang. Yang kedua, iaitulah hilang akal dengan sebab tidur atau pitam. Yang keempat, iaitulah kita menyentuh laki-laki dan perempuan kulit tanpa berlapik. Dan yang ketiga dan yang keempat ialah menyentuh kemaluan macam yang kita belajar dah tadi. Adapun keluar darah daripada tubuh lain pada keluar dari kemaluan, tak batal wuduk. Kalau keluar dari kemaluan, batal wuduk.